Masuk cahaya petunjuk dalam hati, hatinya terang, maka dia akan melihat Islam itu cantik. Dia melihat keburukan itu buruk untuk dijauhi, melihat Islam dengan hati yang terang untuk dihayati. Ilmu tasawuf di samping mengajar manusia akhlak yang mulia, mengajar manusia bagaimana nak mencerahkan hati, menerangkan hati supaya hati itu bersinar dengan kemasukan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW ketika bangun di waktu tahajud, ada riwayat menyatakan ketika nak pergi solat jemaah, nak pergi ke masjid, baginda memohon kepada Allah yang pertama hati yang terang. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa amami nura wa khalfi nura waj'al li nura waj'alni nura wa a'zim li nura wa zidni nura. Dihimpun daripada pelbagai riwayat, ada 14 jenis nur yang diminta oleh Nabi SAW ketika nak keluar ke masjid. 14 jenis cahaya bermula daripada cahaya dalam hati. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Ya Allah, jadikan dalam hatiku cahaya. Bila Allah masuk cahaya petunjuk dalam hati, hatinya terang, maka dia akan melihat Islam itu cantik. Dia melihat keburukan itu buruk untuk dijauhi, melihat Islam dengan hati yang terang untuk dihayati. Bila hatinya kelabu, hatinya berpenyakit, hatinya rosak, hatinya mati, dia akan melihat Islam itu satu benda yang buruk. Maka kita nak melihat apa yang cantik di sisi Allah dan Rasul dengan penglihatan yang menarik, penglihatan yang menyokong dan mematuhi kehendak Allah dan Rasul, memerlukan hati yang terang. Ilmu tasawuf mengajar manusia bagaimana nak menjadikan hati kita terang. Kerana hati kita merupakan raja kepada anggota, raja kepada sebuah rakyat, sebuah negara. Kalau raja itu membawa rakyatnya kepada benda buruk, maka rakyat jadi buruk. Kalau raja itu mengajak rakyatnya jadi buat benda baik, rakyatnya akan jadi baik. Maka anggota kita ada raja. Raja bagi anggota adalah hati, tangan, mata, telinga, kaki, segala anggotanya merupakan rakyat yang akan mematuhi kehendak raja. Hati kita umpama jenderal, tangan, mata, kaki merupakan anggota yang merupakan tentera yang akan mengikut arahan jenderal itu. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasada al jasadu kulluh ala wa hiya al qalb. Ketahuilah, dalam tubuh badan manusia ada seketul daging. Apabila daging itu baik, maka baiklah seluruh tubuh badannya. Apabila daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuh badannya. Daging yang dimaksudkan itu adalah hati. Dalam hadis Imam Muslim, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak memerhatikan kepada rupa paras kamu yang zahir, kepada harta kamu yang banyak, tetapi Allah memerhatikan kepada hati dan amalan kamu. Hati kamu elok, amalan kamu elok, Allah perhati dengan pandangan rahmat dan kasih sayang dan mencurahkan pelbagai kebaikan. Hati kamu kotor, amalan kamu buruk, walaupun harta kamu banyak, walaupun pangkat kamu tinggi, walaupun penyokong kamu ramai, kamu adalah jauh daripada Allah. Dan kalau tidak dirawat, tidak dibersihkan, tidak dipercantikkan, kamu akan gagal di negeri akhirat. Kerana satu saja golongan yang berjaya di akhirat, orang yang pergi ke akhirat dengan hati yang cantik. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari akhirat tidak berguna segala harta yang banyak, tidak berguna anak cucu yang ramai, melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Maka ilmu tasawuf di samping memperkenalkan pentingnya kena regukan dengan ilmu tauhid, regukan dengan ilmu fiqh, kena regukan dengan ilmu tasawuf. Di dalam awal surah Al-Baqarah kita baca sifat orang yang bertakwa. Sifat pertama, alladzina yu'minuna bil ghaibi, orang-orang yang beriman mereka itu dengan perkara ghaib. Ayat ini mengisyaratkan kepada kepentingan iman, kepentingan ilmu tauhid. Sambungan ayat, wa yuqimunas salata, dan mereka mendirikan sembahyang. Sembahyang ini ilmu fiqh, mengisyaratkan kepada kepentingan ilmu fiqh. Ayat yang ketiga, sambungan ayat, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka, mereka infakkan, mereka sumbangkan. Kita dapat zakat, kita bagi kepada penerima zakat. Kita ada makanan, kita jamu orang lain makan. Kita ada pangkat, kita bantu orang lain yang dapat, kita bantu dengan pangkat kita. Kita
kita ada harta, kita bagi harta kepada orang. Penerima yang menerima pemberian kita akan suka kepada kita. Maka yang ketiga, ilmu tasawuf. Ilmu bagaimana nak memikat hati manusia supaya berkenan kepada kita dengan kebaikan yang kita pamerkan ketika bergaul dengan mereka. Idza sta'bada al-insan tala idza sta'bada al-insana ihsanu. Apabila ihsan itu kebaikan dilakukan kepada manusia, maka akan jadilah hati manusia hamba kepada kamu. An-nafsu majbulatun bihubbi man ahsana ilaiha. Hadis kata jiwa manusia tabiatnya suka kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Maka ilmu tasawuf mengajar kepada kita, kita buat baik kepada manusia. Semakin banyak kita buat baik kepada manusia, berakhlak mulia, antaranya rezeki yang kita terima kita sumbangkan kepada orang lain. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, menyebabkan penerima infak itu suka kepada kita, maka kita dipuji, didoakan kebaikan, disanjung dengan sebab kebaikan yang kita berikan.